ditubuhkan perkasa untuk menjaga kepentingan UMNO semasa menyanyikan lagu warisan anak kecil main api. Air mata darah bercampur keringat, bumi dipijak milik kroni. Bahawa apa yang disebut dalam lagu itu, bumi kita hilang, hak kita hilang. Ini membuktikan bahawa UMNO dan Barisan Nasional apabila diberikan kuasa telah mengkhianati dan mencabuli kepentingan orang-orang Melayu. Negara kita akan hilang. UMNO bahagian Puchong mohon untuk menjual tanah yang dimiliki oleh mereka kepada sebuah syarikat bukan Melayu, lagi gemilang Development Sdn Bhd di atas tapak Rizab Melayu pada tahun 2010, tetapi telah ditolak oleh Datuk Menteri Besar. Apabila menyanyi lagu warisan anak kecil main api, menangis menitiskan air mata, melihat negaranya makin hari makin hilang daripada genggaman. Ada sekeping tanah yang dulu digunakan untuk kem Gahwa Baba di Hulu Kelang, sekarang sudah jadi milik UMNO. Sudah jadi milik UMNO. Kem Gahwa Baba pun boleh jadi milik UMNO. Tidak heranlah Barai Raya di Pekan Tanjung Karang sekarang milik UMNO. PRU 13 yang akan membawa suara orang Melayu, kepentingan orang Melayu, ialah PAS.